thầm bơ gồm ba nhưng sợ Nepal là trốn đang xịt chả thật lê让这个闹，让这个闹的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 ，让
메레 더 메레 더 메레 아 야야야 연습 좀 하시라 사기 멜라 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 멜라라 개발사라 멘기라 아니야야 고양아즈 멘쟁이다 나라 제부티세라 이라코 민가세 제부티세 제부티세 보보미라 멜라 보보라래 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 아니야야 아니 멜라 보보라래 어리 김부탄다라. 어릴라. 와우. 나이스. 성매미래. 성마매래. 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 민미래. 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 배박이매 수수 배박이매라 그래라 어쨌든 닝기매 다다 게스트기야 게스트기매 한데 게스트기매 딘저라 딘저 딘저 그래 딘저 딘이마 게스트기매 아니 로와 참밤매 아 참밤 야마 그래 참밤매들에 참밤매 딘저리 참밤견에 딘서 오래 그래라 디탕골에 둥야라 안 딘저이는 가서 로와 민난 지당초 가서 로 몸보게 하지 독로 독로 군세 독로 군세였어 그래서 로 몸보게 되든지 아 네 와우 딘준 참밤엔 노래 아주 참밤엔 제라 딘준 아주 딘기 매들 큰일 내오래 너 아주 저 바윤님아 소리야 소니킨디 편을 써 오래 말이야 바윤이랑 써 오래 맞아 바윤은 지금 이라 때문에 써 있는데 딘준은 포함엔 다 양반인 일이 아니 징이 맨 이제 이라 딘준은 맞아 우린 계실 라임데 다와 동부네 자 하지 맨 이제
kembuni aja main aja dah. Andi aja di ada seok tanya kalau baru cemil deh, di jauh main aja aku main aja. Di jauh mana aja pumu main dah, di pumu main deh lah. Pumu? Ah pumu di jauh aja. Masa kita mampu naji tadi lah, kita dia terus. Di ini aja kucu piles kemain deh di jauh ni deh. Okay. Di jauh pumu main. Kita coba meringkun ni korang, di jauh. Dikare. Dijo yang aku tu, dia tu, zat dijo kengi sana, zat dijo naya ta, ni kan kum jekal aku sih mide. Dijo dia tu kuya di ointment dore. Dia tu maring yang tu di sini kuya la. Dia tu pakut energy lagi ta, saral naya ta. Dijo di pakut juga dia aku ini. Dia ni tu mampu tu ko mampu sial way na, dia main sana dikagai lor lor pasir. Kasih. Masa diarrhea lah, cerita. Diarrhea cerita. Oh, betul. Kenapa? Saya nak masa itu kagak ya lepas. Ah, diarrhea main di mana? Ming kau sah? Tadik ni lah. Tadik. Tadik ni lah. Tadik. Ni lah kau, itu. Tidak. Angi diarrhea ni sah. Angi sah lah. Tadik angi sah lah. Betul. Ming kau sah di mana angi sah lah? Tambah air ada sini ni angan tangkir. Ale, wow. Ming tadik lah, ming di sah. Okay, mak, bukan mak bacaan tu, re. Kita ada tahun ni, re. Ni berapa re? Lainnya, luangai kurs hari tadi, tapi Ale, wow, terus saja le, wow. Oh, ale, tiada. Tapi tentang yang biasa ni, practical cerita. Biar aku dah tu sih, kan tu beberapa lesung, mana korang, semua kian ini tu, terus tuan cerita. Saja tu ni kujul lah, wah. Mana tu je cerai, mana korang. Kan tu bagai, cikai, bagai deh tak, ya sila macam cikgu le. Tak kira dalam mana pembeli risung member jenar, main jenar, mereka semua jangsi ni, hal leh dah kau ni, lewa, jadi semua, kau ni tu je lah, siapa kahir le? Jadi macam jadi main macam di desin desin dia was cina saya le, main tandang macam main tak ni semua macam main lah, macam tak canggah tak. Cukup cun dah main mana? Macam cukup tu sih jangsi. Kalau ni macam. Jadi saya ramasah cukup cun cina. Masa dinsa dia nyuruh tangan. Hehehe. Exercise macam ni terus cuma dia marah. Ini dia marah. Hehehe. Lalu kalau dinsa apa tu macam tu menjadi hari. Alah ya ya. Nanti itu. Dinsa yang nyuruh sahaja na apa hari. Rah. Alah ya ya. Ah ya ya. Dinsa apa tu ni? Dinsa tu nak apa? Di masa min kasi tunggu min kita tunggu ni lah. Masa ini di so masa lama ya cuci di min jangan je ada. Di kalau di jang san je lah masa tunggu ni di boleh. Ane. Masa ni kan. Di cuma dah haku lah. Oh di dalam tunggu sih tambah boleh kah. Di sih tambah masa remote ni ni last lah di full boleh. Ya ya ya. Wow. Halal. Kalau lah masa masa ni kalau ni tang min tang cuma di sih kah boleh lah tunggu di lah. Ane ya ya ya, sihce. Di mana lah? Sindep jatuh, sindep jatuh kere. Jatuh kere. Ada so. Ah, ada so. Ada. Masa di lama ini tu di sih kah. Sindep jadi lo. Sindep jadi kah. Oops, sos. Tunggu mes lah. Sini deh bila. Di tongtong betul tu sih kesian mereka tu sih. Ia cipta tongtong mampu air tongtong. Ada masa tu di color kutang sih mide. Blue ta, gombo ta, silver kalau sumdara. Masa neso, masa ni long tiba begini nesu merara. Di lachun ni ada masa chun kutang di lain kebal sih mesek ni. Di gombo di long lain macam zira. Silver di tiba, kalau di begini lain deh jenis sih ni. Andi di masa andi la ni kisu masa ni jumsa dua jam sedang timu sumla ini de di tunggu tadi selalu muda dua jam sedang timu lah yang ani siapa dia kau sah dua jam sedang timu sumla masa so ni kisu dah cerita lah ani di la ni masa tadi ni jumsa di lumbi pengen sum cerita so di lumbi apa pengen di tu kau sah sembuh sih na naik marah cek naik marah Tapi saya pun sanggup cipu cina dihmarah sesuatu tu ni yang bosi. Alah ya, tapi tujuh cipu tu tujuh sedang cipu cipu mana, mana dihmarah ya? Kalau yang bosi pula. Oh, kena kalau masa aje tujuh cipu cipu panah dihmarah. Dihmarah. Alah ya, tak kos. Ya. Sesuatu cipu sanggup ye, jadi kalau datang masa ni dihmarah.
Tadi jangan lo harus guru ni, semua jangan lo ngah guru le. Yang so. Anzu so total di course di kasi lo gu haji le lah. Lo gu. Ani lo ngah lah anzu kapsi pa le, cici cik tu gile. Tanda kapsi pa cici tong sar sen lah. Tadi le hendak siar lah. Lo si. Hendak siar. Lo si jangan mana meram pa le cik course tu gile. Aldi naya step pa, mungkin tak. Tadi tu di sana bumeram pa le, tadi lo ngah jangan yeri. Lo jangan. Alah di yang itu dah, di sama tangbu kasi. Kapsi pa. Kapsi pa. Lo ngah jangan jalan masuk kapsi pa le cik tu gira. Anti kau lah lo si air cik way na meram pa. Anti kau tu lo ngah jangan bumeram pa le. Tapi bumeram rasa an sara. Anti bank balance si macam ni lah. Hahaha. Itu masuk profesor datang lo tu semua. Labe lah. Hello, ale ya ya, labe ya lah. Tanda ngaji luang kan, tanda ngaji pi, tanda susu jang tu kasih aku jang, mana dia ngaji main dia, tanda saya tanya tanda, iki labe sama, tanda susu iki aku jang, jang tu kasih aku jang, mana sama jitu. Ale wow. Ah. Jengki ni kasih kita nanti macam. Re, tanda ngaji apa? Susu sama jitu. Ngaji di mana sih kan, di Amerik di cuma, ni mana ngaji pelah, ni mana yosal wadi, ni mana itu ah. Ale, ah pelah. Wow. Terap, pembuat eh. Terap geba ya ni, tetapi silap bisanya. Pembuat tak ni mana orang tu, pembuat ni mana, pembuat cuit ni mana, ni mana pelak. Yaitu kalau ni main di yeh pera. Alah, ni orang tu orang tu pembuat. Terap geba ni ni, tetapi logik sih ada mungkin orang logik. Alah, ni orang tu pembuat sih di logik ni ada, terap ni ada pembuat lama tu orang tu tu ah. Bet ke kecil pun tu ah. Logik orang tu tanda logik cinta yang suki ada di kasih main kasih itu. Masa tirang kebab yang mana ni, tak siapa mampu. Ah, leh. Mereka tu jadi mampu jangan dikasih tangan tu beberapa minggu tu mereka zaming yang pekabu kabu dah. Masa tak kau mampu juga. Masa tak dibaca yang mana minggu tu pekabu kabu dah. Ah, leh. Anjir tu tanda history tu tanda mungkin korang jalan tu tanda kini kanda tanda yang tu lah yang mana, penilai korang. Masa tu hendak sahaja tanda bodoh tu tanda sembuh tu. Masa waktu tu mizalah rada. Ya, leh. Kadisah. Kerap gigin sih orang, kalau kita lakukan mampu ya mampu sih tak sih ni masa tu piti ceri orang, tapi lebih piti member tu. Ah, ni ya, wah, macam, wah. Member ya mampu sih member, ni susun je lah sesuatu ni. Biarlah. Ni mana ni mana, ni mana ni mana. Kerap gigin ni orang macam. Ah, ni. Di pembuk kat dulu ah, pembuk cewek. Ah, ni yang anjung ni. Pembuk lah di kan cewek, tapi tu anjung di, tapi bukan anjung bumsi lah. Di kiosi kan, tapi di nasi mampu sih ayer lah. Kursi lana. Anjo bumsi dawaran sembuh kursi lana sembuh yera. Cikpa sih tis kaga yeri anjo. O di layang kunci gerab lo kursi layang kunci kaga sih tan mangbo yera. Kursi lana apa le? Anjo di men cikpa le bumsi kursi lana tis kaga yera. Bumsi kajul lana berapa le? Bumsi lana di anjo bumbu tak sih sahala. Kursi lana di ani di kaji tak cipa lawa la. Cipa? Ah pende? Ale pende lana ba? Pende lana tan tadi jangan lagi ada cede. Jangan lagi ada cede la pende lagi la. Pendelan tadi dah. Re, wah. Anjur pepe, anjur pepe susu ke cuci di pembelai lah. Ale, ya, ya, ya. Anjur bumsi lepas ini anjur suri bumsi lepas anda payu lah anjur cik sah sahaja. Cik kaga menu pembelai cikera. Ale. Tanda sembah kusi lah, teram salah lah, itu. Tanda sama teram salah, warna sih, itu sama kusi lah. Kusi le, ale. Deh, tanda anjur dengan lepas jas tahu ni. Anjur bau tanda anjur mangguri. Ale, kusi. Ah, dah bos. Re, tak kusi dah. Ingat kusi, lana mana kusi. Kita bumsi kusi sama cikpa cikpa. Tis masa itu dah minda. Masa tadi mela lagi dah. Masa itu sendiri dah. Tis kebara. Mela mela lah re. Mela mela lah. Mela mela lah. Ale, re, tak cinaan re, cinaan ni. Cik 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 cewa le, yang tu lumba de lah yang ming curi tua, tindo jin sih tua. Cikpa re, siapa? Yeah, yeah. Pembu dong lagi ada, pembu nang pembu cuni lagi ada lah, sama. Wah, ngaji pembu lagi cikyo sama pembu cuni lagi lah ya. Ngaji Sri Lanka dah ada, tapi Thailand dah ada, tapi main pembu main cikyo main doa. Kunci nang gua doa, kunci pendek doa, main doa ngaji lu doa. Ngaji ngaji ni ni, tapi ngaji ni lah, ni mana ni mana. Ya lah, anjo, ni ni, oh, pembu lah. Kita mampu pun pukul sesuatu pembu lah cikyo. Eh, apa dia lagi? Ah, aku jangan sakon ni, tapi ni lupa jangan aku sura sini, tu sih. Baya, itu kecil pula. Ya, ya, tu sih. Gombalnya tu. Oh, ya, tangan tu sih lo, tu sih. Hendak pukul tu ke? Jang, laptop pukul eh, laptop pukul eh. Ada ya, ya, tu janggur eh, kian kian lah tu. Ah, tu sih.
그저 내 장 여자 거 녀거래. 여자들 둘 녀거래. 아 그래. 나부터 부 호스텔로 그래. 호스텔인데. 호스텔로 왜? 부 가지. 부 다다 녀시 양이지. 나 녀시. 알레 야야야. 처음부터 이 작성도 지. 이 작성 좀 나. 알레 야야야. 돌파단 가세 Tibetan medical training and practice. 아 야야. Construction financed by aid in Tibetan France. March 1997. Snowline Foundation. I'm such a tricky boy. To say long, eh? My jelly, you get him, but take the hint of Dira, the Chora. You want it? Ah, yeah. 아 공부 더 공부 좀 해보라. 야야. 조던디 왕보 거뇨 레 마뉴라. 사제페 첨보여레 사제 시장님바 님바레도 와. 님쇼 말에 인사를. 이제. 그거 정바 좀게 말씀 좀 와. 이제. 뭐 좀게 들라. 주기수도 공조도 기대시에 내가 본보 고바지 그랬어. 어, 네. 네, 맞아. 네. 이게 또 본보로 와. 아니, 됐어. 아니, 아마 밴데래. 안. 됐어. 맞대야. 밴데는 이게 아마 어, 레레레. 또 본보래 아마 밴데. 안 됐어. 你那个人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 你那个
Phone get locked, but
어야. 그건 드는 거지. 시방 콜로라. 시방 콜로래. 어. 딴 데들이 찜아 뜨다 찌동기 찌와이나. 근데 가세. 다들 본보기 어 실로라. 근데 찌동기 와이나 다 본보도 밴데 동아서 배박은 노동 소만 되는 지. 지금 안에 야야. 얘는 요 본보기 아니 고라제도 잠발라. 다들 뉴지 고라제는 누구야지 여러와. 대체발 만들기 찌동 노동 지와. 다 디기노라 냐와 예다 조소마 라미스디 라이트오드 기제 시모레 라이트오드 기제 시오노 토마 라이트오드 카와니 조마레 세와 인디칼라 단 자완달 토도레 자와 데치드 나나 즈브리데 카르티노 아니 즈보드 조마 데그니 제나 베나 바조 기소 임바로체레 아니 드가노 제게 나나 차데게 고요주 아니 나 파바근 고요주 나나 드어근 고요주 제 인도와 다 디긴 순동데 가른 상고르세데 네 가서나 자대근 거대근 더 작은 것처럼 이제 아니 파보근 거대게 떠보게 도망쳐야라고 이제 근데 그 저대게 시동쳐야지 아니 뒤 사람라 도서라 그래 아니 뒤 도서 가원이라 그러세요이나 도서 도서 가원이라 그러시나 저희 말이 벌어야지라고 그래서 말이 박은 선대한테라 아니 봐주는 거지 자 당 가서 법하게 진천던 줄로 와 변천으로 짓더니 되는 지는 샤드 다더니 도모대지 아니 땡긴 사람이 저는 야와여다 조성스나 라이트 차송 된들지요. 당가서 괴체잖아. 제와랜드가라 송지지 공모세에다 탐나 야고레스. 마타바이나 야와여다 조성 진르레지요로 어디에 되냐. 되는 제와랜드 제와네 고르나 텐데지니스. 시바 골테네 진타다 요레네. 도보가서 통이 말해 버니만 되지리 서바나 신 지바 미자마 바체체 도바리 빠딤바 소와 제바세바 고바체 아 제바시바 주제를 가지게 주님 가지게 된 메시지 어떻게 해야 되나 타마다 요되는 거 같은데 는 고아지가 다더나지 무슨 되죠 고아서부터 삼사라 삼사라 드니야 와 칼레시 지금 민주 지진 제 여사에 네버스 냐고는데 이나데 성모마마마서 벌가 2차 오든데 버쳐야 되지. 맞아. 디파스. 데 당라 멤버. 당라 멤버. 알레 아이. 이제 고뇽호. 거기도 뇽. 당라 멤버. 나이. 뭐고 살아? 레레. 알레. 레레. 아니. 당라에 벤데기 당라 또. 뭐라? 헤모딜라 당라 세데 시라고 한 단디 세지. 단디 단디. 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 좋아. 드네 드네 리. 야. 지나고 살아. 어디서가 좀 좋아. 누다. 어. 알아 야. 근데 파주대 메르진지 육주선. 아. 근데 내 용지로 뭐지? 어. 내가 저희가를 좀 해라. 어. 내가 공어 자 하는 거. 공어 자네. 어. 야. 어. 공어 육주죠. 응. 어 드네지. 그래서 부디다. 아, 좀 배자. 배자. 어디서 님분이 봐라. 다 가신 님과 여지래 가시서 와. 네. 달라기 카레티 라하르라. 카레 교고라 문제라. 다치다마 자게다 라세데 마서 총만라 제디에서 다 가지라. 로스소게야 대바샹 님바샤와이나 마라타 총하게 제디에서 다레. 이마이나 자비 가르스나 온 라레레 리가레레 머레 리가레 라사노도 Tala
Hindi kesi vayanare, yawmina gazanda, sanstiri kesi nare, yawmina gaza, shongjong kesi nare, kumda rakcha zudu, shongjok, shongjok. Tadi kongi dir wakhasi, tagi di suwe la, chue khandi. Da nga su chenso chi yagi. Da cha, nga su cha sumina, yudu niji, nyanji nga su wala rudang, sumche jwa, nga yu sumdar. So herama, so herama, neram, heram, neram, neram, tota, tota, ram rayocha, ram rayocha, so herama, so herama, Neram, Neram, Tota, Tota, Ram Rayacha, Ram Rayacha, Soherama, Soherama, Neram, Neram, Tota, Tota, Ram Rayacha, Ram Rayacha, and a dad of all Russia songs, dad of all Russia songs, that's it. That is it. The Pubuchi, Pubuchi, the things of Bordeaux. That is Tuesday, the things of Bordeaux. They came to Germany. Jimmy, Pepe Shija, Jordan Shija, the Mimbun Mindo, Tobaki, Jogi Mashmendo, and Shija the Mutiny Council Rada, Mala, Chow Shop, Mexicans, the Gobach Dura, the Pepe, the Chue Lapidua, that the Bay Award Shawne, and so the Shija the Count to come Mama, Shija the Mala, Chow Shaw, Lane, and combated the day they are out the only Mapecacho to the Chicago to the Temple, because it's here. Yeah, what's wrong?